2, 4, 6 lawan 2. Gila dok. Dah hilang nyomok punya. Pak, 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 pak. Lap jauh tu, takut takut. Mission accomplished. Yeah, boy!
Mission accomplished. Operation is a go. Like, bodoh. Babi aku tengok GM je weapon. Babi dia pakai sauben. Aku yang mati. Aku yang atas tadi. Banyak gila ke sini. What do you do? Tidak. Satu hit dulu. Yang lain macam-macam. Dah lesa ke? Mission accomplished. Mak ai. 1010 ada SPN. Gila budak ni. Bro, betul makin lit. Mission failed. Whoa! Click mid. Sia bodoh hidup aku. Betul betul.
그니까. 딱 워크 되니? 내가 이쁜데? 끝내. 아미야. 라우아! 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 Accomplished. Aku dah hit ni babi tapi tu hit bongok je pun. Salah aku. Mission accomplished.
babi dia ada dalam hati babi. Apa dia tembak dah perlu. Mission accomplished. 48. Salah kiri aku baik. Babi apa dah hit? Babi apa tak ada? Tak kena pun masalahnya. Jelek. Nah. Eh, beri miss. Entah. Official. A bomb has been planted. Team victorious.